Bekas pemain negara Roslyn Hashim mengakui bahagian perseorangan lelaki yang beraksi di Piala Thomas Bangkok masih lagi mempunyai beberapa kekurangan termasuk kurang semangat sepasukan. Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia, PESAKA, membayangkan terdapat pesilat yang bergelar juara dunia akan digugurkan daripada skuad kesukan Asia 2018 di Indonesia berikutan masalah prestasi. Atlet lompat tinggi negara Lee Hak Wei mengharapkan sentuhan jurulatih dari Australia Alex Stewart menjelang Sukan Asia yang akan bermula Ogos ini. Pihak polis menjalankan siasatan terhadap ugutan bunuh yang diterima penjaga gol Liverpool Loris Karius di laman sosial. Grand Prix Monaco disifatkan sebagai perlumbaan Formula 1 paling membosankan oleh dua juara dunia Lewis Hamilton dan Fernando Alonso.